diberi soalan. Yang ni saya dah buat adjustment. Saya dah buat apa? Dah masukkan data trivalence. Okey. Trivalence dia dah masukkan yang asal tu kan sebelum adjustment. Lepas tu ada adjustment lagi. Yang ini awak faham kan? Saya nak tanya awak faham ke tidak ni? So saya terpaksa agak keras sikit ini. Yang ini awak faham kan? Sedikit faham tak? Awak masukkan semua figure kan? Dah masuk. Maksudnya daripada trivalence tu masukkan figure yang saya dah ajar minggu lepas tu. Okay. Last class tu saya dah masukkan. Yang ni masukkan mengikut dia punya format eh. Yang warna merah ni semua ialah apa. Dia punya tolak lah. Okay. Dan yang ini kita dah buat sebenarnya. Kalau boleh apa yang saya tanya tu. Kalau boleh lah awak tak. Kalau tak nak jawab guna awak punya mulut yang emas tu. Awak guna chat pun boleh. Faham ke tak? Dia faham itu eh. Jangan tak jawab, saya tak tahu respon. Jadi, okey. Ah, ya ni. Okay. Saya akan buat kata warna biru lah. Okay. Biru. Oh. Biru. Sini ni. Okay, saya akan gerak. Boleh okay. Dan kita dah buat juga balance sheet ni sebelum adjustment ya. Pastikan the balance. Ya. Minggu lepas ada sekali tu tak balance. Tak balance. Sebab apa? Saya tersilap yang ni. Drawing ni masih masuk expenses ni. Okay? Drawing ni. Saya ikut dia tu. Sebab nak habis kelas masa tu. Dah tersilap. Jarang tersilap ni. Memang akan tersilap orang. Okay. Selanjutnya kita akan ada yang ni. Adjustment yang pertama kita dah buat. Okay. Adjustment yang pertama kita dah buat. Okay. Yang ni. Adjustment pertama kita dah buat. Iaitu stop. Yang ni agak susah ni. Accrued expenses. Okay. Jom saya kecilkan. Yang kedua ni ialah apa? Accrued expenses. Apa maksud accrued expenses? Belanja belum bayar. Terus sikit. So, accrued expenses ialah belanja belum bayar. Ni accrued expenses ni tau. Awak baca. Accrued expenses 31 Mac 2021 were travel expenses and telephone 150. Maksudnya belanja belum bayar. Ya. Yeah? Belanja belum bayar. So saya nota, saya buat kat sini lah accrued eh. Ada sikit accrued expenses iaitu belanja belum bayar sini eh. Accrued expenses ataupun apa? Belanja belum bayar. Okey. Belum bayar. Okey, boleh eh. Satu awak kena masuk. Ni saya tak payah jurnal lagi lah. UTM pun suruh ajar. Kamu tolak ya Cik Hod. Satu, awak kena masuk dalam account expenses. Lagi satu, masuk dalam apa? Awak tulis juga. Accrued expenses. Okay. Boleh ya? Expenses ni, yang ni agak, ini formula lah. Expenses ni awak, yang ini masuk dalam, expenses dalam P&L, saya ringkaskan P&L. Accrued expenses masuk dalam mana? Balance sheet.
Okay. Accrued expenses masuk dalam mana? Balance sheet. Saya akan, yang ni saya tak boleh nak insert apa-apa semua kan. Saya guna tu. Nanti jawapan akhir memang saya ada yang lebih cantik lagi. Alright. Okay. Ini awak tulis dulu. Maksudnya yang ni awak campur. Nanti ada campur dengan tolak lah. Ini campur. Okay. Dan nak, saya nak minta respon. Saya tanya okey, apa kena jawab okey. Cepat lah. Hello? Okey ke tidak? Alright. Jangan diam. Tak tolong. Okey. Yang ni dah salin eh. Accrued expenses ialah expenses. Nanti awak faham ni. Dalam PNL awak kena tambahkan dalam expenses tersebut. Iaitu kita ada expenses apa ni? Kita ada expenses apa? Travel dengan apa? Travel dengan travel berapa? Travel RM577. So campur RM577. Lagi satu apa? Telefon. Berapa telefon? RM159. Jadi, untuk yang accrued expenses, kita campurkan boleh tak? Kita campurkan menjadi berapa ni? 577 tambah 159. Saya nak awak buat. 577 tambah 159 dapat berapa? Buat. Hello? 577 tambah 159. Jangan salah. Ha, berapa? Macam mana apa ni? Jadi bila sangat ni, 736. Alright. Jadi, kenapa dia campur tu? Kat mana nak dia campurkan? Kenapa perkataan campur tu eh? So, awak pergi ke sini. Okay. Yang awak buat tadi tu. Ni. Yang ini memang saya tak boleh nak ubah dekat sini. Dekat tu. Tak boleh nak ubah lah dekat yang tu kan. Saya tu tak buat kat sini tapi tak cantik sikit lah. Ni traveling expenses berapa? 65 berapa tu? Cuba tengok. 657 eh. 657. Campur berapa tadi? Campur berapa? Accrued yang boleh bayar. Nah, campur berapa? Yang tadi tu. Betul lah. 657 tambah berapa? Oh tu yang accrued expenses, travel expenses ialah berapa yang belum bayar? 577. Okey. So 657 ni tambah dengan warna biru ini tambah dengan 577. Okey. So yang ini yang saya buat sini lain. So pada 657 tambah berapa? 577. Sorry, dia punya pen ni memang tak sharp eh. Ni tambah 577. Apa cuba tambah.
So kita akan lupa kat sini. Sebab di sini, yang ini ialah awak tengok ni travel lah. Travel expenses, travel lah. So kita check account travel. So 657 tambah 577. Jadi dia punya yang terbaru ialah berapa? Yang asalnya dah 57, yang belum bayar dah 577. Jadi awak tambah je. Sebab awak belum bayar, so awak kena bayar juga kan 577. Ha, berapa jumlah dia sini? Satu, dua. Oh, cantik nombor dia. Ha, sini. So, awak guna pemadam. Dia ke guna pemadam? Boleh juga guna macam saya. Boleh juga. Asalkan awak faham. Nampak lah. Jadi, dalam 57 dah menjadi kepada 1, 2, 3, 4. Lagi satu kita belum masuk lagi 577 tadi. Lagi satu apa? Selain travel ni, kita ada apa lagi? Yang kedua? Tadi? Kita tengok pada soalan. Ha, pandai. Ha, telefon berapa? Sebut. Cuba sebut. Telefon. Berapa yang belum bayar? Ha, Eric kena sini lah. 1, 5, 0. Yang lain pun jangan diam. Tolong, Eric. 1, 5, 9. Ini dah berkorban betul awak ni, eh. 1507 tambah 159. Dapat berapa? 1 apa? Ha, 1666. Okey. So yang B dah settle. Eh, ada satu lagi yang tertinggal. 577 dengan 159 dapat berapa? Satu masuk dalam P&L, kan? Satu masuk dalam P&L, profit and loss. Satu lagi masuk dalam balance sheet. Okey. Masuk dalam balance sheet ni dekat kalau accrued masukkan dalam current liability, eh. Awak masuk kat sini. Boleh tak? Sekejap. Sekejap saya. Sekejap ni. Saya minum air. Masukkan bawah creditor ni. Tak muat, kan? Sekejap. Okey, kita ada satu lagi iaitu yang ni, eh, tadi. Tujuh, tiga, enam, kan? Kita dah masuk yang ni, sorry, eh. Bila saya dah masuk, saya akan tulis pangkal lah, boleh? Ah, kita makan. Boleh? Lagi satu yang 736 ni kita gabungkan, iaitu belanja belum bayar. Accrued apa? Accrued expenses ini masuk dalam balance sheet, eh, BS. Okey. Masuk dalam balance sheet. Okey. Berapa? 736 bawah accrued expenses, namanya belanja belum bayar, ia dinamakan apa? Current apa? Current liabilities. Okey. Sebelum saya terlupa, saya akan beri satu yang soalan yang general tu lah. Awak boleh hantar sebelum habis Senin. Okey. Nanti saya akan buat lah. Buat atau Sabtu. So, mungkin saya akan beri masa yang lebih panjang nanti. Alright.
Yang ini 736 ni ialah apa? Accrued expenses. Okey. Jadi saya akan ni lah. Saya akan masukkan dalam ni lah. Yang ni berapa? 700 apa? 736 eh. 577 tambah berapa tadi? 577 tambah berapa cepat? 159 iaitu 736. Jangan terlupa eh, yang ini agak sukar sikit eh. Yang tadi senang dan awak dah settle. Yang ini agak baru kepada awak iaitu awak tulis sini. Kalau ada accrued expenses nanti. Yang ini kan awak dah buat dulu. Maksudnya awak dah ada markah. Dah ada markah. So adjustment buat, buat kemudian. Yang ini di sini bagai sini eh. Dekat sini boleh tak? Dekat bawah ni. Tak muat eh. So sini accrued apa? Accrued expenses berapa? Accrued expenses. Berapa? Campur dua-dua tu. Berapa? 736. Okey. Ha ni 736 eh. So jumlah ni awak jangan buat dulu. Dah salah lah kira ni. Dia salah. Ni kira boleh padam lah. Okey. Sebab dia akan berubah nanti. Dah, kita dah settle untuk yang yang B ni. Okey. K dah settle stok akhir. S1 tu. 2 dah settle. So, kita ada 3 lagi. Ya. So, yang ketiga tu. Ini senang. Ini lagi senang. Ini sangat senang lah. Ini senang ya. Okey, yang ketiga ialah a total 1057 has to be written off as bad debts. As bad debt. Maksudnya sini saya tak nak tulis lah. Saya tak nak tulis awak tulis sikit boleh tak? Apa maksud yang 1057 tu adalah bad debt. Dan maksudnya 1057 kita anggap sebagai bad debts. Hutang lapuk eh. Apa maksud hutang lapuk? Hutang lapuk apa maksud hutang lapuk? Ia adalah hutang yang tak mampu dibayar oleh siapa? Oleh debtors, oleh pelanggan. Nanti sikit eh. Hutang lapuk bad debts ialah jumlah hutang yang tak mampu dibayar oleh debtors ataupun pelanggan. Disebabkan apa? Pelanggan itu mungkin telah meninggal dunia. Pelanggan itu telah bankrupt. Ataupun telah gila. Okey, sebanyak berapa? Ingat eh, dalam kepala awak 1057. Saya buat nota sikit eh untuk bad debt ni. Untuk bad debt. Okey. Bad debt ni ialah apa? Hutang tak mampu dibayar. Tidak mampu dibayar oleh siapa? Oleh siapa? Cepat. Ha, saya cakap tadi. Ha? Hello? Hutang tak mampu dibayar oleh siapa? Ha, bagus. Oleh pelanggan ataupun debtor. Okey. Jadi kita akan kerana apa? Mati. Mati lepas tu apa? Gila ataupun bankrupt. Okey. Tu yang kata sorry eh. Kata-kata buruk ni jangan cakap eh. Kita akan
Sebab ni risiko bagi saya sebagai pesyarah lah. Okay. Bila kita dengan bengkak, bengkak, bengkak. Walaupun kita cakap tapi kadang doa eh. Jadi contoh yang buruk ke apa tu. Jadi. So saya doakan awak. Jangan cakap apa yang ni lah. Elakkan. Okey. Okay. Tapi saya terpaksa cerita. Dan seterusnya ialah back depth ni macam mana nak buat dia? Satu masuk dalam mana? Satu masuk dalam kita ada salah satu kan kalau ada pelarasan. Satu masuk dalam P&L. Satu masuk dalam apa? Balance sheet. Okay. So P&L ni dianggap sebagai expenses. Di bawah expenses ditulis sini bad debts. Boleh? Kalau boleh, kita ada satu soalan lagi yang kita nak buat. Kalau sempat lah ya. Ataupun saya beri jawapan saja boleh? Saya beri jawapan boleh nanti? Soalan dan jawapan lah supaya penerangan ni dia sama je soalan ni. Okay, balance sheet kita masukkan dalam apa nama? Current asset. Current asset itu di bawah apa? Debtor. So, debtor tolakkan kan? Bad debt. Awak salin dulu. Awak salin dulu supaya senang saya ajar nanti. Saya terus masuk dalam account tu. Campur tolak yang macam tadi kan? Okay. Buat cepat. Bila awak kata dah, awak cakap dah ya. Nanti saya akan tu padam. Jadi clear sikit whiteboard saya ni. Bila dekat dah eh, beritahu cepat. Okey. Awak tu masuk dia yang C tu 1057 eh. 1000 apa? RM 1057. Senang je kan. So 1057. Oh, yang asal tadi. Yang ni kan. Kat sini tak ada tak account tu? Account bad debt ada tak? Kalau tak ada awak kena tambah. Kena tambah dekat bawah ni. Sebab tu awak boleh padam je ni. Yang ni saya boleh padam tau. Jadi sini awak buat sebagai apa ni? Bad debts eh. Bad debt berapa? 1057. Jadi sini saya padam lah jumlah dia. Okay. Jadi kita dah ada 1.66 dengan tambahan 1.057 untuk bad debts. Eh. Tak, bawah discount allowed. Okay. Eh. Dan okay. Saya rasa awak dah buat sikit. Dan seterusnya tadi kita ada yang debtors tu. Debtors ni senang dah ada. Awak, kalau bad debt, saya tak ajar lah. Awak tolak saja kat sini lah. Debtors senang.
So, awak asal dia berapa? 6066 tolakkan dengan 1057. Okey. Agak sini tau. Okey. Berapa? 6066 tolak 1057 berapa? Tolak eh. Sebab dia dia kredit gitulah. Jadi dia tolak. Ataupun dia mengurangkan nilai debtors lah. Hutang pelanggan akan, hutang pelanggan kita semakin berkurang sebab kita dah dah anggap dia sebagai hutang lapuk. Bad debts eh. Awak je awak tolak. Awak ingat je lah awak file eh. 6066 tolakkan dengan 1057. So, dapat berapa? Dan kosong ni, berapa tadi ya? Kita nampak lah. Betul, betul. Padam ya. Masih padam. Sudah padam semua. Ini. Ah, 6056. Allah. Bukan 6066. 6056. Kat sini ya. 6056 tolakkan dengan berapa? 1057 dah berapa ni? Ha, cepat. Ha, betul. Sini 4999. Boleh ya? Kita buat ni. 4999. Memang tak nampak. Memang tak nampak tulisan ni. Memang pusat. Okay. Tapi awak kena buat kat tempat tu. Ha, ni. Saya tak boleh buat guna ni. Jadi awak tak nampak sangat. Sebab awak guna kertas kan. So saya awak pun. Saya pun guna kertas juga untuk mengajar. Sebab ni susah. Okey. Dah eh. So yang ini awak akan ubah nantilah. Ini awak akan ubah. Ini pun akan ubah. Eh. Sebab dia akan nilai dia dah berapa ubah. Okey. Itu dah settle. Dah settle belum? Okey, dah settle. Okey, kalau dah settle, oh, jadi senang lah. Saya terus saya buang sini. Tapi yang keempat ni susah sikit lah. Dah. So, kita ada lagi dua lagi. Yang ni memang susah sikit ya. The allowance of, awak ingat sikit lah. Sebab saya susah nak kiri kanan, kiri kanan, kiri kanan. So yang ni saya terus padam lah ya. Supaya. Yang ketiga lah allowance for doubtful debt. Ini agak susah sikit, agak keliru sikit ya. Oh, saya buat kat sebelah lah. Nak padan satu masa juga. 5% of the debtor's balance. So debtor balance sekarang dah menjadi berapa? Tadi berapa awak kira? Berapa? Debtor's balance sekarang berapa? Awak dah tolak tadi dengan bad debts. Dapat berapa? 499 99 ni betul eh 49 habis sikit
So, debtors ialah berapa debtor? Tulis eh. Debtors balance ialah 4,999. Boleh eh? Iaitu awak tolak tadi berapa tadi? Asalnya ialah debtors ialah 6,056 kan? Awak tolakkan dengan bad debt. So, awak akan dapat 4,999. Lepas tu awak kena darabkan dengan dia tanya 5% of debtor balance. Okay. So 5% darabkan dengan berapa? 4,999. So awak akan dapat apa ni? Berapa? Tak guna kereta awak. So you can calculate by your by using your own calculator times 4,999. Then awak akan dapat sini berapa? Perpuluhan ni awak awak bulatkan boleh tak? Perpuluhan. Ha? Boleh round up? Jadi apa? 200 apa? Ha, perpuluhan tu awak bulatkan boleh? Tak ada. Jangan ada perpuluhan ni kalau soalan ni. So 200, 5, 10. Okay. Ni round up. Decimal point. Eh. Maksudnya nombor bulat lah. Okay. 250 ni. Ni agak susah yang ni kan. Yang ini yang susah sikit. Eh. So kena cari debtors. Debtor baru. So yang ini awak akan masukkan dalam. Satu masukkan dalam. Dalam P&L, satu masukkan dalam balance sheet. Okey. P&L memang ada tak? Nama dia ialah nama dia ialah allowance for doubtful debt. Okey. Allowance for doubtful debt ialah berapa? Lima persen dalam 49 dah 200 berapa? 50. Okay. So yang ini dinamakan allowance for doubtful debt. Dalam expenses eh. Expenses lah. Tak, yang ni awak tak tengok apa. Waktu P&L dia. Nanti saya akan tunjukkan. Dalam balance sheet ni, dia ada satu account namanya allowance for doubtful debt. Cuba awak tengok dalam balance sheet berapa. Berapa nilai allowance for doubtful debt ni? So, yang ini, yang 250 ni, nanti saya akan tulis figure dia berapa tau. Ya? Yeah? Jadi balance sheet senang. Balance sheet awak terus dapatkan nilai dia 250. Terus tolak menjadikan dia 250. Tetapi beza dia berapa? Itu susah sikit. Eh? Ini adalah beza dia. Okey. Sebab dia ada account dia, berapa sini? Ini agak susah. Susah sampai dulu. Saya tak tahu nak dia macam mana. Yang ini. Jadi ini 300 akan menjadi berapa ni? Menjadi berapa? Susah kalau agak ni. Ini berapa jadi berapa? Agak susah kan? Jadi awak cuba je lah mana tahu. Ini menjadi berapa? 250. Tukar eh. 300 tu menjadi 200 berapa? 250. Okey. Dah tukar lho. 300 tu. Kita punya allowance for doubtful debt sekarang menjadi 200.5 sahaja. Bukannya 300. Jadi beza 50 tu
kita anggap sebagai, ni awak diam dulu ya. Kalau contohnya allowance for doubtful debt ni ialah 200 contohnya. Kalau yang ini 200 menjadi 200.5. Jadi 50 ni akan ditambahkan jadi 200.5. 50 ni dianggap sebagai expenses. Okey? Tak ingat? Boleh ingat? Sebab soalan ni tak ada. Tetapi yang ini asalnya berapa? 300. Awak kena tolak menjadi apa? Awak kena tolak 50. Okey? 50 ni yang dinamakan apa? Ni namakan revenue. Other income. Income. Ni susah sikit lah. Yang ni senang 300 ni. Tetapi yang 50 ni awak akan masukkan dalam profit and loss. Bukannya expenses. Okay. Yang ni awak dah buat lah 300 ni. 250. 300 menjadi 250. Yang awak kira tadi 249.9 kan. Jadi 250. Okay. Dan seterusnya awak akan buat kat sini yang dinamakan apa? Ni susah sikit. Sorry, it's very difficult lah. Ada income kat sini. Kat bawah ni dia ada satu nama yang dinamakan. Sini tak muat sini. Ada income. Okay. Berapa ada income dia? Awak tulis sebagai account boleh tak? Allowance for doubtful debt. Tak apa, awak jangan risau. Saya akan beri yang cantik sikit nanti depan ni bila dah siap. Saya dah type lah doubtful debt. Recover. Maksudnya dapat recover kurang lah. 50 sajalah. Di sini 50 lah. RM50. Kat sini 50 lah. So ni ada income. Awak kena campur lah. Ni tak apa. Nanti kita akan ada satu lagi kalau boleh lah. Saya akan kalau sempat saya akan ajar lagi untuk soalan yang lain. Saya cuba cek yang soalan yang lain. Okey. Cuma nanti kalau untuk ujian tu, saya akan beri YouTube lah untuk beri jawapan ni. Awak cuba tu je lah. Buat je lah. Tiru je. Saya cuba lah supaya dapat garis panduan untuk menjawab. Dah siap belum ini? Dan kita ada yang terakhir sekali. Yang terakhir sekali ialah ini agak susah sikit juga. Ni pun susah. Plant and machinery is depreciated on reducing basis. Maksudnya di ada susut nilai. Ni. Ni awak hafal dulu. Plant and machinery, contohnya mesin, susut nilai berdasarkan, yang ni terus, ni bagus. Dua method ada. Satu berdasarkan reducing balance ini.
Reducing balance ni, awak tahu tak depreciate? Ni last kali ya. Okay, last kali kita awak siap-siapkan dulu. Last kali yang perlu rehat dulu. Ya. Kita rehat dulu. 5 minit lah. Kita rehat dulu. Awak cuba siapkan yang ni. Okay.
Jadi kita sambung eh bad debt apa nama tu? Depreciation eh. Apa maksud depreciation ni? Nilai aset kita semakin berkurang. Aset kita ni ialah contohnya dia akan nilai dia berkurang eh. Disebabkan apa dia berkurang? Kita ada sudut nilainya. Sudut nilai. Susut nilai eh. Depreciation. Contohnya kalau motor nilai dia semakin lama berkurang. Kau beli RM4,000 harga dia. So dalam 4 tahun harga dia mungkin menjadi RM1,000 sahaja. Disebabkan apa? Motosikal. Disebabkan berkarat. Eh? Lepas tu seat dah hilang. Okay. And then dia punya dah tak laju lagi. Alright. Itu semua faktor-faktor tu lah. Mesin tu semua. Itu seat nilai. Nilai dia semakin apa? Okay. Hello. Semua sekali ni. Aset disebabkan sudut nilai, nilai aset semakin apa? Bertambah ke berkurang sudut nilai? Ya? Hello. Jawablah. Depreciation. Hello, dengar tak? Depreciation nilai semakin value semakin berkurang. Okay? Disebabkan depreciation ni lah. Jadi kesan dia ialah kita ada account apa? Depreciation dalam account P&L dalam profit and loss. Dan satu lagi kita ada apa nama tu? Accumulated depreciation. Awak salin. Lepas tu saya guna tangan senang. Awak salin. Okey. Contoh kita ada method yang pertama ialah apa? Method yang pertama atau kaedah yang pertama ada dua kaedah dalam mengira sudut nilai ni. Yang pertama ialah reducing balance. Yang pertama. Yang kedua ialah straight line. Ini pun senang. Okey eh? Boleh eh? Okey, yang pertama kita buat reducing balance. So, ia adalah berdasarkan nilai bersih aset tersebut. Okey. Cuba awak tengok dia punya plant and machinery berapa nilai dia. Plant and machinery berapa nilai dalam balance sheet. Cuba tengok. Semua aset ialah dia katakan bahawa dalam soalan plant and machinery ialah menggunakan reducing balance. Berapa nilai aset kos dia ialah 46. Ha, tolakkan dengan apa? Accumulated depreciation. Asalnya kan? Apa ni? Nah, bagus ni semua. Saya ni jiwa bersyarah ni susah. Faham semua faham. 7, 1, 3, 5. Ha, berapa nilai dia? Net dia ialah berapa? 38876. 38876. Ya, okey.
Jadi, dikatakan bahawa Pelan Malaysia menggunakan 20% leasing balance. Jadi, sini 20% kalikan reducing balance. Berapa 20% reducing balance? Cuba kalikan 20% dalam kanan ni. 38876. Cuba darabkan. Dah lain dah mana tak senyap yang lain ni. Buat ke tidak ni? Ha, awak bulatkan eh. Bulatkan. Dapat berapa? 7775. Ha, sama. Eh? So, 20%. So, depreciation kita ialah. Depreciation kita adalah 7775. 7,000. 775. Dah settle kan? So saya nak mudahkan terus. Ingat ni. 775. Sebab saya malas nak kecil besar. Yang kedua ialah straight line. Office furniture menggunakan straight line. Okay. Straight line ni maksudnya. Ini lagi senang. Straight line ni awak bahagi dengan beberapa tahun. Okey? Lagi senang ataupun awak kalikan dengan persen dia saja. Okey? Daripada original cost dia. Alright? Straight line ni maksudnya setiap tahun adalah sama. Dengan itulah kalau 5 tahun bagi 5 tak bagi 5. Contoh kita lah. Daripada original cost dia. Office furniture dia ialah apa? Straight line ialah 12% daripada cost. Jadi kita ada office furniture, tulis eh. Office furniture, kos dia ialah apa? Kos dia ialah 54. So, kalikan dengan 12%. Darabkan dengan ni. Dapat apa? Nanti darabkan. Berapa? Kita ambil yang bulat boleh? 6, 5, 9. Okay. Okay, seterusnya kita akan buat sini depreciation. So, jumlah depreciation berapa? Jumlah depreciation. Jumlah depreciation berapa? 775 kan? Campur dengan 659 ni lah yang awak kira tadi. Apa jumlah ni? 8434. Okay. Nah, betul. Jadi kita akan buat yang ini, saya akan merahkan 8434 nak masuk kat mana. Satu lagi masukkan yang tadi 659 masuk kat mana. Satu lagi ialah apa? Awak pun buat merahkan jugalah. Berapa tadi? 7775 nak masuk kat mana. Yang ni awak apa saja cara nak masuk kat mana boleh eh. Tiga ni awak ingat sekejap. Satu ialah depreciation untuk apa yang tadi gunakan leasing balance ataupun plant and machinery. Satu lagi 20% menggunakan straight line ataupun bagi tahun. So yang depreciation awak campurkan kedua-dua ni ialah 8434. Yang ini masuk dalam apa ni? Ini masuk dalam P&L. Yang ini masuk dalam authenticate balance sheet. Yang ini pun masuk dalam apa? Balance sheet. Okay.
Kalau awak tertinggal, saya akan lepas ni memang awak dua orang. Semualah kena tunggu. Sebelum sebelah kan, sebelah pukul 11. Saya akan upload video saya. Jadi awak kalau yang terlepas, awak boleh tengok balik. Alright. So kat sini, awak kena ada satu lagi depreciation. Tambah kat bawah, bawah apa tadi, bad debts. So depreciation berapa tadi? 8434. Okey. Boleh tak? 659 tambah 775. 659 tambah 775. Itu jumlah nilai ialah apa? 8434. So masuk kat bawah yang ni lah, bad debt ni. So kita ada disorder allowed, ada bad debt dan kita ada apa? Depreciation. Okey. Dan last kali kita ada yang kita kena masuk dalam balance sheet pula. Okay. Oh, yang ni agak susah sikit. Okay. Oh, yang ni. So saya akan guna kat sini lah. Saya akan guna warna biru. Dah susah warna biru lah eh. Okay. Jadi plan dan machinery ni yang tadi 3135 campur dengan apa tadi? 3135 campur dengan tambahkan sudut nilai dia. Sudut nilai berapa tadi? 3135 campur dengan apa tadi? Yang awak kira tadi untuk sudut nilai untuk plan dan machinery 7775 kan? So awak tambahkan. Cuba awak tambahkan. Cuba. Dapat apa? Jujur 135 yang asal campur dengan yang awak kira yang baru. Ni yang baru tau. So, campurkan dapat berapa? Jujur 135. Ha? 1 4 1 4 9 1. So, yang inilah. Awak ambil yang baru. Bukan jujur 135. Awak tukar kepada apa? 1 4 9 1 0. Okay. Selepas itu, awak kena yang ini, sorry eh. Yang ini macam ni juga. 550 tambah apa? Yang baru punya apa? Tadi awak kira apa? Untuk office furniture. 659 kan? Cuba tambah 659. Dapat apa? Hello. Tambahkan 550 tambah 659 dapat apa? 1209. Okey, kita dah habis. Ha. Cuma tugas awak adalah jumlahkan supaya nilai ini net profit pun awak kena ubah eh. Awak kira kan sini contohnya sini tadi. Okey, awak kira semua ni dengan nilai yang baru. Contohnya net profit awak dapat yang baru kan. Ha, kat sini pun awak kena ubah juga net profit sini. Okey, saya pun buat sama. Saya gunakan Microsoft Excel lah. Saya gunakan Microsoft Excel. Ya, lagi lah. Bagus. Dari mana ni? Dia tak kisah. Traveling. Asalnya berapa tadi? Traveling. 658. Bagus jugalah. 658. Silap. 658 ni. Ini 658. Ada satu buku 656. Tak jauh beza satu lagi. Sebab tak ada tak beza satu. Okey. Awak cuba kira
Kalau kalau dah 58 kat sini pun nak kena tukar ya. Dekat traveling kat sini yang dekat keluar tu dah 58 juga. Nanti saya akan beri jawapan dia. Mas kecap je lagi. Saya akan beri jawapan. Sambil-sambil tu saya rasa asalnya awak tak sempat nak buat jawapan ni. Awak cuba. Yang ini awak sebagai awak janjikan saya, awak buat sendiri. Dan saya akan beri jawapan sekarang ni juga. Lima tujuh saya rasa ni. Soalan dah 58 saya dah ubah tu. Dah 5. Okey. Saya akan beri jawapan dia. Okey, awak buat dulu. Awak selesaikan. Saya rasa dah 5 minit ni. 10 minit awak boleh buat. Saya pun buat juga ya. Tak apa, yang 67 dan 68 tu ialah apa, saya nak belakang kat bawah. So awak buat 657 boleh tak? 657 eh. Sorry, sekejap, 65. Sekejap, 65. 65, 9. Awak buat ni. Buat yang ni. Yang tak ubah-ubah dulu. Yang ubah dulu lah. Awak-awak yang 657 tu. Okay. 657 dulu. Tapi saya akan beri jawapan yang soalan yang lengkap lah. Untuk yang ni ya. Dah 58 lah. Dah 58. Dah 58 eh, sorry. Awak buat dulu.
Okay, saya akan beri jawapan dia. Saya akan beri jawapan dia. Jawapan type lah. Yang lengkap lah soalan dan jawapan. Ini soalan. Dan dia ada jawapan dia. Ini dan ini jawapan akhir ya. Ada mungkin dia beza sikit satu, satu dua beza sikit dia. Kalau boleh kita guna ni, kita guna yang ni, jawapan yang ni lah ya.
senang. Dia tak boleh beza sikit, satu dua je beza. Tak beza satu, tak beza lah maksudnya. Yang dari yang 3.5, 3.8 tu, sebab dia nak ada perpuluhan kan. Okay. Dah siap lah ni lah, dah dah siap ni lah. Awak cuba semak eh. Dia ada mungkin dia silap sikit yang berasal, tapi yang ni betul punya lah eh. Sebab dia balance lah eh. Tapi saya akan beri juga dalam bentuk Excel. Okay. So, saya akan akhirkan rakaman ni dan saya akan tu upload di YouTube ni. Okay, bye bye. Tapi jangan masih kelas itu berlangsung 111.